kepada next issue. Boleh tak Kiam? Okey. Cumanya saya rasa mungkin kita boleh pertimbangkan semula antara empat orang itu, memandangkan kematian, kadar kematian apa permintaan dia adalah lebih tinggi. Permintaan untuk kematian lagi tinggi. Permohonan. Tukar status. Apa pun pendapat Puan Mayati sebab ni melibatkan staf bawah dia. Saya kurang setuju. Sebabnya kaki tangan kita sekarang dalam proses menyelesaikan log-log yang masih lagi pending. Jadinya kita terpaksa tengok balik modul-modul yang kritikal dulu baru kita agih-agihkan kepada Hitech. Agaknya Puan akan ambil masa yang berapa lama untuk confirmkan modul di mana yang kritikal? Sebab disebabkan dia melibatkan banyak department, saya kemungkinan akan mengambil masa satu bulan. Okey, setuju semua? Dengan time, tengah bulan tu. So, jadi kita dah setujulah. So, skop yang kita nak buat ialah kelahiran, anak angkat, kahwin cerai. Itu anda Hitech. Lagi satu yang ada JPN, kemaskini saja. Habis tu katanya satu bulan tu apa? Satu bulan tu yang kematian tu. Untuk decide masa kita decide sistem tu, kita kena tengok balik. Sebab dia melibatkan banyak department. Kebanyakannya masih kebanyakan mereka masih sibuk sebab sedang menyelesaikan log-log yang ada sekarang ni. Okay. Kita pergi ke next issue seterusnya. Ya, saya ingin mengusulkan bahawa Hitech hanya menggunakan dan membekalkan programmer yang boleh bertutur dalam bahasa Melayu untuk tujuan projek ini. Sebabnya minggu lepas dia hantar ada 10 orang. India. Ingatkan India daripada Brickfield. India daripada Mumbai. Memang tak boleh cakap bahasa Melayu. Susah kita. Susah kita. Tak boleh tak saya request, kalau boleh jangan ada programmer daripada luar. Sebab kita, data-data kita adalah sensitif. Ya. Dan rahsia. Mana tahu ni ejen perisik daripada India ke apa ke nak guna data kita. Ada bangkangan? Tapi sefaham saya, Hitech ada cakap yang programmer-programmer ni dia memang pakar dalam bidang language tu lah. Yalah, tapi saya rasa diorang ni hanya mengejarkan keuntungan sahaja. Dan maklum lah kan, pekerja India murah ni, dia guna daripada India. Apa, kami akan cuba. Kita akan sourcekan untuk dapatkan programmer yang berbangsa rakyat Malaysia lah, pembaka Malaysia. Tak kira lah India ke China ke Melayu kan, boleh bertutur bahasa Melayu. Boleh bertutur bahasa Melayu lah. Okay. Ya, kita ni JPN. Ada usul lagi. Satu lagi usul. Ada usul lagi? Satu lagi. Sebab hari ni hari Jumaat. Cepat sikit. Kita tak ada apa-apa. Saya nak tanya, bila kita boleh buat untuk pembahagian tugas? Yang selain daripada kematian yang saya ambil masa tadi satu bulan. Boleh bila boleh saya dapatkan dia punya senarai nama dan juga terlibat. Kalau dalam tempoh 10 hari bekerja, acceptable. Tak ada kata tak terlalu lama. Sebab kita mengejar masa. Itu je dah maksimum. Ya, maksimum. Maksimum.
Oh, maksudnya lagi awal, lagi awal pun boleh? InsyaAllah. InsyaAllah. Okey lah. Okey. Ada, tanya, ada lagi perkara-perkara? Okay, saya ada soalan untuk Puan Nabihan. Hmm. Untuk yang negeri tukar program tu, so bila nak tukar tu, ambil masa berapa lama je? 10 hari juga kan? Kita akan confirmkan sekali dengan masa pembahagian tugas tu. Kita punya isu sekarang ni sebab dia tak boleh berbahasa kita ke ataupun sebab data kita tu sensitive. Ni confidential. Dua-dua. Kita ada buat saringan keselamatan ya untuk staff dua ni. Sediakan borang semua-semua perlu isi dan juga kita sediakan apa janji lah untuk rahsiakan semua data-data kita kepada APM. NDA. Semua yang kita semua programmer yang kita dah supply ke, kita dah masukkan untuk tim ni, semuanya rekod dia orang mesti bukan penjenayah eh? Bukan. Dan kalau pihak JPN tak ada masalah, kita kalau misal kata kita tak dapat nak tukarkan dengan lokal buat sementara waktu ni, boleh ke kita ambil translator ke? Tak perlu translator. Cuma staff kami pun boleh tak? Boleh bahasa India? Boleh berbahasa India juga. Tapi kalau boleh jangan ambil terlampau lama, ambil masa lama lah proses pertukaran tu. Puan, memandangkan pihak high-tech ni tidak apa ni, tak boleh nak confirm dengan pertukaran pekerja mereka. So macam mana, bila kita boleh start kita punya testing sebenarnya? Kalau ikutkan, kita akan buat 6 bulan daripada sekarang. So memandangkan diorang pun macam ada masalah nak bagi pekerja, macam mana tu Puan? Tadi saya kan isu kan kematian kan yang ambil masa sebulan. Jadi untuk yang modul-modul selain daripada tu, saya akan cuba membantu untuk cari programmer-programmer yang ada di JPN untuk membantulah. Jadi kita akan percepatkan proses tu juga bagi sama-sama high-tech dan JPN memudahkan tugas masing-masing. Puan, maaf bertanya kalau saya pun daripada JPN juga kan. So kiranya kalau kita dah bagi bantuan kepada mereka, kita akan potong bajet diorang ke macam mana? Sebabnya kita dah bagi pekerja kita untuk bajet diorang. Ya, kita akan potong berdasarkan pada bab bilang. Kita akan minta invoice yang lebih kecil lah. Ataupun kita akan minta diskaun lah daripada kos yang kita telah berikan. Boleh. Kita akan mengikut kiraan. Boleh je. Kita akan mengikut kiraan pekerja yang kita hantar kepada mereka. Kita akan kira berkepala. Kepala kita akan cas lah. Ikut mendes lah macam biasa kan. Ikut mendes. So, adakah pihak Haifa setuju dengan? Tapi kami rasa pihak kami boleh menyediakan programmer yang dalam masa terdekat. Untuk elakkan daripada kena charge kan? Kena potong. Sebab kami pun dah menang tender kan? So kami boleh buat. Okey, baik. Jadi? Okey. Ada isu lagi? Ada usul-usul tambahan? Ada usul-usul tambahan lagi? Ada.